Okay guys. Depan dulu lah guys. Wah, guys. Orang azan guys. Lihat sekejap guys. Okay guys. Kamu balik guys. Yeah. Ini pun dia melekat ni. Okay guys. Pula sini pula ma. Sabun di bilik mandi. Sabun di bilik mandi. Sabun. Yes guys. Arriba. Okay guys. Okay. Wah, guys. Arriba. Kat sini pula, guys. Sabun, guys. Sabun di bilik mandi. Sabun. Yeah. Wah, itu dia, guys. Okay. Jiguh dengar sekali lagi, guys. Ni guys, barang segar mah, baru petik dari ladang ni guys. Kau tengok tu basah lagi tu mah. Ni nama spoon mah, candy V4 mah. Jadi bahan-bahan yang diperlukan mah untuk buat ni mah spoon ni mah, candy blue mah, clear mah, white mah, putih ya, yellow mah, gum mah, jadi mah. Sekarang tunggu stiker spoon sajalah mah sampai mah. Stiker spoon sampai mah, kita tamparlah ni mah. Okay guys. Arriba. Okay guys. Jadi inilah dia mah. Koleksi basikal spoon mah. Body spoon mah. Ha, ni Candy V2 yang silver tu mah. Ini Candy V3 mah. Ini Candy V3 ni mah. Dia lah mah aku bagi tahu mah. Ni kat belakang ni macam ni mah. Ha, ni kat tengah ni pula mah. Ha, ni macam ni mah. Ada setengah tu mah V3 mah, Candy V3 mah. Ada setengah tu mah Candy V3 mah. Ni kat tengah dia ni mah. Ni macam ni mah. Macam tu lah mah. Ini Candy V4 mah. Candy V4 mah. Aku nak buat mah. V1, V2, V3, V4 mah. Spoon mah. Nantilah mah. Ada masa mah. Yang ni saja pun mah. Berapa bulan mah. Tak ada masa mah. Ha, macam tu lah mah. Asyik buat basikal ada orang tu je mah. Okay lah guys. Tunggu stiker sampai saja ni mah. Pasang lah mah. Tak silap angka mah. Bulan 5 mah. Dapat body ni mah. Kalau tak silap lah mah. Okay lah mah. Tunggu stiker sampai mah. Pasang lah mah.
Yang ni ring dia mah, ring asal mah, ring sabit mah, tiga batang sabit mah, aku tak silap lah mah. On the way juga mah buat mah. Okay lah mah. Okay lah mah. Adios amigos. Terima kasih lah bodi aku ni. Okay, bye bye kat bodi ni. Bye bye. Kau sayang tak bodi ni? Bye bye. Be falling. Bye bye. Kau sayang tak bodi ni? Kasih yang. Bye bye. Bye bye. Bye bye.